E. A. Apple. P. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Goat. H. Hat. I. In. J. Jug. K. Kite. L. Line. M. Monkey. N. Nest. O. Orange. P. Parrot. Q. Queen. R. Rabbit. S. Sun. T. Tank. U. Unicorn. V. Vegetable. W. Well. X. Xylophone. Y. Yogurt. Z. Zebra.